Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas segala kurniaan nikmat yang Allah curahkan kepada kita, sehinggalah pada malam ini kita dianugerahkan kesempatan untuk bertemu di dalam majlis syarahan online ini yang dianjurkan oleh Masjid Al-Istighfar yang sangat kita sayangi. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan sekalian, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadat kita dan menerima usaha kita ini pada malam ini sebagai satu amal saleh yang akan mendatangkan manfaat kepada kita sepanjang hidup kita di dunia, sampailah saat kita kembali kepada Allah Ta'ala nanti pada hari perhitungan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan, yang kita usahakan ini menjadi bekalan yang berguna, yang menjadi sebab kita berjaya mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah, dan dengan itu mudah-mudahan kita disediakan tempat yang mulia di dalam syurganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan sekalian, alhamdulillah, majlis syarahan online yang diatur oleh Masjid Al-Istighfar ini dianjurkan untuk memberikan peluang kepada kita untuk kita saling ingat mengingatkan, nasihat menasihati, terutama sekali kepada yang berbicara ini. Ya, mudah-mudahan dalam setiap peringatan yang kita sampaikan, nasihat yang kita bentangkan, peringatan terutama kepada diri sendiri ini menjadi bukti jujur dan ikhlasnya kita dalam berusaha melangkah mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita daripada pertemuan ringkas dan singkat kita pada malam ini, dan mudah-mudahan itu juga menjadi sebab kita ini disediakan tempat untuk bertemu dan berdampingan bersama-sama dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Allah nanti, ya. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan sekalian, hidup dunia ini adalah satu kehidupan yang sangat bermakna, satu kehidupan yang pasti ada tujuan seperti mana yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin kehidupan yang begini indah, yang penuh dengan pelbagai ranjau, cabaran, erti dan makna, ya, dengan segala kenikmatan yang Allah curahkan kepada kita, malah dalam masa yang sama penuh dengan misteri, ya, perkara yang diatur oleh Allah dengan hikmah yang hanya diketahui olehnya. Tidak mungkin kehidupan yang begini merupakan satu kehidupan yang sia-sia. Pastinya Allah atur supaya kita ini mendapat manfaat daripada kehidupan kita. Pastinya Allah Subhanahu wa taala menginginkan sesuatu daripada kehidupan kita ini hasil daripada usaha kita yang akhirnya melayakkan kita mendapat ganjaran yang mulia daripadanya, ya. Maka sebab itu kehidupan dunia ini perlu kita isi dengan perkara-perkara yang dituntut oleh pencipta kita, iaitu Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita hidup seperti mana yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diisi dengan ibadat. Ya, itu berdasarkan kepada ayat yang selalu kita dengar, selalu diingatkan kepada kita, firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku jadikan jin dan manusia itu melainkan semata-mata hanya untuk beribadat, mengabdikan diri kepada aku, kata Allah, ya. Baik, jadi dalam kehidupan ini pastinya kita disuruh untuk berusaha, kita disuruh untuk beramal, kita disuruh untuk tidak duduk diam, ya. Sama ada kita menginginkan sesuatu tujuan matlamat dunia maupun sesuatu tujuan matlamat daripada kehidupan akhirat kita. Malah kita sebagai orang beriman, ya, kita selalu diingatkan bahawa biarlah kita ini hidup berusaha untuk mencapai kemenangan dan kejayaan, kebahagiaan dan kesejahteraan di dalam kedua-dua kehidupan kita. Perlu seimbang. Kehidupan dunia, sebab inilah tempat Allah peruntukkan untuk kita, ya, sementara waktu Allah pinjamkan umur sementara ada untuk kita.
Dan dunia ini pula kita faham ialah sebagai jembatan untuk kehidupan akhirat nanti. Maka akhirat itulah tempat kita akan kembali untuk selama-lamanya. Di akhirat sanalah akan diputuskan oleh Allah tempat kembali yang sesuai untuk kita berdasarkan kepada usaha dan amalan yang kita lakukan sepanjang hidup di dunia ini, ya. Maka jika manusia ini berjaya mengatur kehidupannya, diisi umurnya, digunakan sumber tenaga dan apa sahaja rezeki yang dikurniakan oleh Tuhannya, kalau manusia manfaatkan dan diisi dengan perkara-perkara kebaikan, ya, maka itu akan mendatangkan kebaikan untuknya. Tetapi sebaliknya, kalau diisi dengan keburukan, diisi dengan kemungkaran, diisi dengan perkara-perkara yang hanya mendatangkan kebencian Tuhan, maka kesan buruk daripada pilihan yang seperti itu juga hanya akan kembali kepada diri kita sendiri, ya. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan terjejas apapun, ya, sekiranya hamba-hambanya semua sekali memilih untuk mengingkari dan melawan perintahnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dalam Islam sebagai satu agama yang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, satu agama yang begitu lengkap tersusun seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini, kata Allah, dan ayat ini di antara ayat-ayat yang terakhir yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Allah, pada hari ini akmaltu lakum, aku dah sempurnakan untuk kamu dinakum, agama kamu itu, ya. Jadi maknanya agama yang Allah pilih untuk kita itu dah sempurna. Sebab itu agama Allah itu seimbang, agama Allah itu indah, agama Allah itu sekiranya dapat kita fahami, kita pegang dengan betul, kita laksanakan seperti mana yang dituntut dan diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ia akan menghasilkan keindahan kepada hidup kita di dunia dan juga di akhirat nanti, ya. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku juga telah sempurnakan untukmu nikmat daripada aku. Maknanya apa yang Allah hendak kita dapat itu Allah sempurnakan, ya. Apa sahaja rezeki yang kita perlukan dalam kehidupan dunia pasti akan Allah berikan kepada kita. Apa yang tidak Allah tentukan untuk kita itu memang bukan sesuatu yang kita perlukan, bukan sesuatu yang perlu kita sibuk memikirkan, mengejarkan. Kalau tak dapat, kita sampai nak, kita kata kecewa dan hampa. Kalau memang bukan rezeki ketentuan daripada Allah, maka itu bukan bahagian untuk kita, ya. Nikmat daripada Allah, Allah dah sempurnakan untuk kita. Maka sebab itu ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan, ya, bahawa seorang insan itu dia tidak akan jumpa dengan ajal mautnya. Macam mana pun dia tak akan jumpa selagi mana belum sempurna rezeki yang Allah peruntukkan untuk dia itu belum sempurna dia terima. Ya, maka sebab itu dalam kehidupan kita ini, alhamdulillah, kita buat mana yang kita mampu, kita berpegang dengan agama Allah, penuh keyakinan ni agama yang sempurna, menjadikan kehidupan kita indah, nikmat daripada Allah sempurna Allah berikan kepada kita. Wa raditu lakumul Islam madina, kata Allah, dan aku redha Islam tu sahaja sebagai agama untukmu, ya. Alhamdulillah. Cuma tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada kalanya manusia ini dengan sebab kelemahan dirinya, ya, sebab ialah kita hidup ni untuk menghadapi ujian. Dunia ini tempat kita diuji. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita sebagai manusia ini memiliki kekurangan, ya. Kerana Allah nak menguji kita. Kalau kita ni Allah jadikan sempurna, sesempurna Tuhan, ya, maka macam mana kita nak kita kata nak menghadapi ujian, macam mana, bagaimana kita ni dapat diuji, ya, sebagai makhluk Allah Subhanahu Wa Taala bergelar manusia, ya. Justru kita ini dijadikan oleh Allah untuk diuji, justru kita diatur oleh Allah untuk hidup di dunia ini, dan dunia ini tempat ujian. Maka kerana itu Allah jadikan kita sebagai makhluknya yang mempunyai banyak kekurangan. Namun Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengasih, Maha Penyayang, ya. Di sebalik kekurangan-kekurangan kita, kadang-kadang amalan soleh yang ingin kita kerjakan tak kita lakukan.
Kadang-kadang terdapat larangan daripada Allah yang seharusnya kita jauhkan, tetapi kita tunduk kepada bisikan nafsu kita sendiri, kita terlanjur, kita tersilap langkah. Ada masanya sampai kita biarkan diri kita hanyut sebelum kemudiannya sama ada kita mampu kembali kepada Allah, bertaubat kepadanya, maupun kita akan terus hanyut sepanjang kehidupan sampailah datang ajal dan maut kita, ya. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesempatan kepada kita di sebalik kekurangan itu untuk terus kita perbaiki diri, untuk kita menyedari kesilapan kita di mana, untuk kita bangkitkan semangat untuk perbaiki kesilapan kita, untuk menukar haluan hidup kita, dan bagaimana kemudiannya kita diminta oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk penuh membangunkan keyakinan dalam diri kita terhadap kemampuan kita sendiri dan terhadap kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Maka kerana itu kita ini dalam mengatur kehidupan kena senantiasa sedar, ya, insaf bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menginginkan kehidupan kita ini kehidupan yang penuh dengan keindahan di sebalik ujian yang ada. Maka kerana itu kita dituntut untuk beramal, dan dalam masa yang sama beramal dan berusaha itu biar kena pada tempatnya. Ya, sebab itu dalam Islam ini kalau kita lihat penuh dengan peraturan, penuh dengan kita kata panduan, pedoman, ya. Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita menyembah Dia, beribadat hanya kepadanya, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu, tetapi Allah atur bagaimana corak kita beribadat kepada Allah, apa yang perlu kita lakukan sehingga kita ini layak diterima sebagai hamba yang taat kepadanya. Apa pula sempadan-sempadan yang perlu kita jaga-jaga, jangan sampai kita melangkawinya, jangan sampai kita melepasi sempadan-sempadan itu. Maka kalau tidak dijaga sampai kita terkeluar daripada sempadan, maka disitulah letak kesalahan, ya, yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti, ya. Jadi kerana itu dalam Islam kita lihat nak beribadat kepada Allah ada peraturan, nak menyembah Allah Tuhan yang satu dalam kita bertauhid kepadanya berdasarkan kalimat la ilaha illallah tidak boleh sembarangan, ya. Tapi macam kita katakan tadilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, manusia ini lemah, ya, manusia ini memiliki banyak kekurangan, ya. Ada kalanya manusia ini gagal dalam menghadapi ujian yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan, ya. Maka apa yang berlaku ialah ada sebahagian manusia itu dalam berusaha, ya, dalam mengatur langkah kehidupannya, ada masanya manusia tersilap. Ada masanya manusia ini kita kata melakukan sesuatu tak kena tempat, tak kena cara, tak kena dengan situasi. Ya, maka itu yang hendak kita bicarakan secara ringkas pada malam ini dalam ceramah yang tidak seberapa ini, insya-Allah, supaya kita kembali menyemak dan selalu mempunyai keinginan untuk bermuhasabah pada diri kita, bagaimana dengan kehidupan kita, bagaimana dengan tujuan kita, dan bagaimana dalam mencapai tujuan kebaikan itu untuk dunia dan akhirat, bagaimana langkah kita sesuai dengan tujuan yang kita lakukan, ya. Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebut dalam surah Al-Kahfi, ya, dan ramai daripada kita yang lancar membaca surah Al-Kahfi, ada juga yang menghafal surah Al-Kahfi. Kerana surah Al-Kahfi ini di antara surah-surah yang banyak diulang baca, terutama mereka yang melaksanakan ajaran Nabi SAW, menjadi satu sunnah yang dibiasakan baca surah Al-Kahfi pada setiap hari Jumaat, sama ada daripada malam sebelumnya maupun pada sebelah siangnya, ya. Di antaranya firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Kahfi ini ayat 103, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendakkah kamu untuk aku mengkhabarkan dan memberitahu kamu mengenai mereka yang paling rugi dalam amalan dan pekerjaan mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan, wahai sekalian umatku, wahai kaumku, wahai sekalian manusia, kamu ingin tak untuk Allah Subhanahu Wa Taala mengkhabarkan kepada kamu siapakah di antara manusia ini yang amalannya itu paling merugikan? Amalan paling merugikan ataupun orang yang paling rugi dari segi amalan, maknanya apa? Hidup dia terpenat,
hidupnya dah sepanjang usia diisi dengan usaha, dengan pekerjaan, dengan perlakuan, habis tenaganya, habis fikirannya, mungkin habis hartanya, tetapi akhirnya menjadi orang yang paling rugi. Tidak dipandang oleh Allah, tidak ada nilai harga di sisi Allah, tidak mendatangkan kita kata kesejahteraan dan keselamatan bila balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Siapa mereka ini? Ya, diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat yang berikutnya, ayat 104, kata Allah, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, iaitu orang-orang yang sesat, ya, usaha mereka ataupun yang sesat perjalanan mereka. Dhalla sa'yuhum, dhalla sesat, sa'yuhum langkah mereka, usaha mereka, perjalanan mereka, pekerjaan mereka sesat. Ya, fil hayatid dunya, ketika dalam kehidupan dunia ini. Sesat maknanya apa? Sesat tu lari keluar, ya, tergelincir daripada kebenaran. Allah dah tetapkan, jangan macam gini wahai manusia, wahai hamba-Ku. Kamu nak selamat, taat kepada aku. Kamu nak selamat, beriman hanya kepada aku. Tapi orang yang sesat usahanya, yang sesat perjalanan dan langkahnya ke sepanjang kehidupan dunia, ialah yang memilih selain daripada apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada di antara manusia ini mungkin bila melakukan sesuatu, niatnya untuk selain Allah. Mungkin ada manusia ini yang bila niat untuk Allah pun, tetapi caranya tak ikut apa yang diaturkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang paling rugi amalannya ialah mereka yang tersesat. Dhalla sa'yuhum, sesat usaha mereka, sesat langkah mereka, sesat amalan mereka fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, sedangkan dalam masa yang sama orang-orang ini menyangka bahawa mereka lah yang telah melakukan kebaikan-kebaikan. Mereka itu telah melakukan kebaikan pada usaha mereka. Ini orang yang paling rugi sekali, kata Allah. Dia itu dah sesat, maknanya dia tak ikut peraturan, ya. Dia tak ikut panduan. Dia tidak mencari Allah dalam usaha dan penat lelah langkahnya. Tapi dalam masa yang sama dia sangka dia buat baik pula. Dia ingat dia betul. Dia sesat tapi dia ingat dialah dalam kebenaran. Inilah orang yang paling rugi. Sebab apa? Sepanjang hidup dia buat kerana dia sangka dia betul. Penat, habis tenaga, modalnya, tapi akhirnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sangkaannya rupanya meleset. Dia ingat dia baik, pada pandangan Allah dia dah buat perkara yang penuh dengan keburukan, ya. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala, ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi. Mereka itu sebenarnya adalah orang-orang yang kufur, yang ingkar, yang menolak, ya, ayat-ayat Tuhan mereka dan menolak adanya hari mereka kembali bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa yang berlaku akhirnya nanti? Fahabitat a'maluhum, maka akan hancur sia-sialah segala amalan-amalan mereka, pekerjaan mereka. Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Dan kata Allah, nanti pada hari kiamat kami tak beri nilai apa pun kepada pekerjaan-pekerjaan mereka. Tak ada nilai, tak ada timbangan, tak ada harga, habis semuanya, hancur binasa, berterbangan bagaikan debu yang ditiup angin. Habis begitu sahaja, ya. Jadi kalau kita lihat ayat ini sebagai asas perbincangan kita pada hari ini, ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, menunjukkan bahawa ada manusia ini dia melakukan usaha, dia buat amalan dalam kehidupan, dia sangka dia bagus, dia sangka yuhsinuna sun'a, mereka menyangka mereka tu dah buat hasanah, mereka buat kebaikan. Tapi sebenarnya Allah tolak. Kenapa? Sebab apa yang mereka buat itu dianggap sebagai dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Dah keluar daripada apa? Daripada panduan Allah Subhanahu Wa Taala untuk mereka dalam kehidupan dunia. Sampai Allah istilahkan sebagai dhalla, dah sesat mereka dalam kehidupan dunia, ya. Jadi pengajaran ataupun intipati, ya, satu perkara yang kita nak ambil daripada ayat ini ialah peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai kita buat sesuatu, kita sangka dah betul, tapi akhirnya ditolak oleh Allah. Kenapa? Sebab tak kena tempatnya mungkin, tak kena caranya mungkin, ya. Maka sampai kita dianggap dah terkeluar daripada panduan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itulah dalam bicara majlis syarahan kita pada malam ini, kita menetapkan tajuk yang berdasarkan kepada ayat ini, ya, tetapi tajuk itu kita petik daripada peribahasa Melayu, ya, di mana dikatakan menurut peribahasa ini, dilurah maka hendak angin,
di bukit maka hendak air. Apa maksudnya tuan-tuan? Di lurah ni kan tempat rendah ya. Kalau bukit tempat tinggi, bukit tanah tinggi, lurah tempat rendah. Ya, kalau ada dua tanah tinggi bukit, yang bawah tu kalau tempatnya luas tu namanya lembah. Tapi kalau tempatnya tu agak sempit antara dua bukit rapat ya, kat bawah tu namanya lurah. Biasanya kalau kat situ adalah sungai kecil, tempat air mengalir ya kan. Kat situlah tempat kita kata, istilah sebagian orang kata ada parit ya, tempat laluan air, sebab dia lurah antara dua tanah tinggi. Jadi peribahasa ni menyebut di lurah maka hendak angin. Ada orang dia berada di tempat yang rendah, yang tempat situ kita kata tempat yang biasanya ada air, ada semak ya, tapi kat situ pula dia hendak angin. Padahal tempat lurah ini tempat yang paling sikit ada angin ya, sebab angin nak lalu pun akan terkepung dengan bukit yang ada kelilingnya ataupun dengan tanah-tanah tinggi yang ada di sekelilingnya ya kan. Jadi ada orang berada di lurah tempat yang rendah, tapi yang dia harapkan, yang diinginkan katanya dalam peribahasa ini maka hendak angin. Kemudian sebaliknya pula, di bukit ada orang pula berada di tempat yang tinggi, maka hendak air. Tapi yang dia sibuk nak cari, yang sibuk dia hendak usahakan, yang dia hendak dapatkan, yang dia hendak nikmati jadi impian dia ialah dia berada di bukit tapi dia hendak air. Padahal air itu bukan ada di puncak bukit, tanah tinggi. Ya, nak korek, kalau kita kata nak gali perigi pun berapa dalam nak gali. Air itu berada di tanah rendah. Ya, biasanya di lurah. Jadi terbalik tuan-tuan. Ada orang berada di lurah, tempat rendah, tapi yang dia impikan ialah angin. Padahal angin ada kat atas sana. Ada orang pula berada bukit, tempat tinggi. Apa yang diimpikan? Yang dicita-citakan ialah air. Padahal air itu tempat lain, ada di lurah bukan atas bukit. Itulah kita lihat indahnya ya peribahasa Melayu kita yang menggambarkan betapa kadang-kala manusia ini melakukan sesuatu pekerjaan tak kena tempatnya, tak kena caranya ya, tak kena dengan keadaannya. Begitu kita jadikan, kita kata renungan, mari ayo kita jadikan renungan bagaimana bukan hanya dalam kehidupan ataupun pekerjaan dunia kita saja, malah dalam kehidupan kita, dalam menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam kita mengatur kehidupan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, yang mana hasrat kita, impian kita akhirnya kita akan berjaya mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mari kita lihat, kita renungkan, kita jadikan cerminan, ada ke tidak ya keadaan-keadaan tertentu, masa-masa yang tertentu, apa yang kita hasratkan tak kena dengan apa yang kita buat. Takut nanti kita dah penat buat, kita dah penat beramal, kita dah penat usaha, kita ingat dah bagus, kita ingat kita akan berjaya lah, kita takut nanti balik pada Allah, rupa-rupanya yang terjadi adalah sebaliknya ya. Itu yang kita nak bincangkan, insya-Allah mudah-mudahan ada manfaat kepada kita bersama ya. Saya teringat akan hadis Nabi SAW. Saya rasa hadis ini pun masyhur. Ramai daripada kita pernah mendengar ya, pernah disampaikan dalam kuliah-kuliah agama, pesanan-pesanan para guru agama kita ya, tentang orang muflis. Itu kan hadis masyhur ya, ramai daripada kita pernah dengar. Kata Nabi SAW, atadruna manil muflis? Wahai sahabat-sahabatku, kamu tahu tak siapa itu orang yang bankrupt, yang muflis? Maka ada sebahagian sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan, ya Rasulullah, al-muflisu fina man la dirhamalah wa la dinar ya. Ya Rasulullah, orang yang muflis di antara kami, orang yang bankrupt tu ialah orang yang dah tak ada duit dirham, duit perak pun tak ada, duit dinar, duit emas pun dah tak ada ya. Itu orang muflis. Itu orang yang kita kata papa kedana dah. Dulu dia pernah ada wang, dia pernah ada kekayaan, dia pernah ada perniagaan dan sebagainya, tapi hilang dah semua. Man la dirhamalahu wa la dinar. Orang yang dah tak ada lagi dirham ataupun dinar. Maka disebut oleh Nabi SAW menjelaskan maksud sebenar yang muflis, yang sebenar-benar bankrupt itu ialah orang yang masih hidup kat dunia ya, dia beramal, dia beribadat, dia solat, dia sedekah ya, dia buat amalan, tapi nanti bila balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pahala-pahala daripada ibadat dan amalannya tu habis semua. Kenapa? Bila dilihat dan disemak pekerjaannya,
cara hidupnya di dunia didapati. Ya, walaupun dulu dia salat, tapi dulu juga dia menganiaya orang, ya. Dia mengata orang, dia mengambil hak orang, dia menjatuhkan maruah orang, ya. Sama ada perbuatannya ataupun dengan tutur bicaranya. Tidak menjaga hak orang lain. Habis semua orang itu disakitinya. Ya, habis semua orang lain itu diambil haknya. Maka kata Nabi SAW, muflislah dia, sebab nanti pada hari akhirat pahala-pahala daripada perbuatan-perbuatan amal ibadat yang dia buat masa kat dunia dulu, Allah akan bagi-bagikan, Allah akan berikan kepada orang-orang yang masa kat dunia dia aniaya. Orang-orang yang masa kat dunia diambil haknya mereka. Orang-orang yang masa kat dunia dia jatuhkan maruah mereka, dia mengata dan mencaci mereka. Nah, bila dia balik habis amalannya itu, Allah akan pindahkan pahalanya kasih kepada orang-orang yang pernah dianiaya dulu. Ada pula sebahagian kata Nabi SAW, kalau dah dibahagi-bahagikan masih tak cukup rupanya, nak cover balik, nak tutup balik ya penganiayaan, kezaliman, kebusukan yang dia buat semasa hidupnya dulu. Mungkin aniaya orang banyak sangat, ya, mungkin mencaci orang banyak sangat, mungkin mengambil hak orang banyak sangat, ya kan? Sampaikan kata Nabi, bila dah bahagikan pahala dia pada orang-orang tu pun tak cukup lagi, masih banyak lagi yang belum dapat ditebus dengan pahala ibadat yang dia buat masa kat dunia. Apa yang berlaku ialah kata Nabi SAW, dosa-dosa orang yang dia pernah aniaya dulu pula Allah akan pindahkan menjadi dosa dia. Jadi bila buka kitab catatan amalannya, dulu patutnya ada tulis dapat pahala puasa, dapat pahala ibadat solat, dapat pahala zakat. Tengok dah tak ada. Kenapa? Allah dah pindahkan kepada kitab catatan orang lain. Ya. Lepas tu tengok pula, ini kenapa ada banyak dosa ni? Aku tak buat benda-benda ni. Kenapa? Sebab itu asalnya kejahatan orang yang pernah dianiaya, dosa orang lain itu dipindahkan ke dalam kitab catatan amalannya. Na'udzubillah, muflis orang seperti ini, ya. Maka sebab itu kita juga melihat hadis ini. Kalau tadi kita lihat ayat daripada surah Al-Kahfi, ya, kata Allah, dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, orang paling rugi itu orang yang dah sesat amalannya sepanjang hidup dunia. Dia sangka dia baik, tapi rupanya tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka ini hadis pula, ya, keterangan daripada Nabi SAW menggambarkan bahawa ada orang yang begitulah. Dia bekerja, dia berusaha, dia mengharapkan sesuatu tapi akhirnya tak dapat. Ini lebih kurang kalau kita kata apa yang digambarkan oleh peribahasa yang selalu kita dengarlah, ya, yang dikejar tak dapat, yang digendong keciciran. Nak dapatkan pahala tapi akhirnya habis kerana yang dibawa tadi habis. Kita kata tiris, bocor, ya, keciciran. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada orang lain. Sebab lidahnya, perbuatannya tidak menjaga hak orang, ya. Jadi kita tidak mahu kita beramal tapi tak kena tempat. Akhirnya kita berada di lurah, kita ingat kita berada di tempat yang akan dapat angin, tak, ya. Akhirnya kita sebenarnya meletakkan diri kita atas bukit. Kita ingat kat sana kita boleh dapat air, padahal air berada di tempat lain, ya. Kita beramal, kita harap mudah-mudahan kita dapat pahala di sisi Allah, tapi rupa-rupanya salah cara kita ataupun salah perbuatan kita yang lain, orang lain yang dapat, bukan kita yang dapat, ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pimpinannya kepada kita sepanjang kehidupan. Antara yang boleh menyebabkan kita ini beramal tetapi tak kena caranya, tempatnya, keadaannya, ya, sampai akhirnya kita tak dapat apa yang kita hasratkan, mungkin antaranya saya lihat kerana niat kita tak betul, ya, niat kita tak betul, ya. Dan ini telah diterangkan dengan panjang lebar. Kita daripada kecil lagi bila kita mengaji agama, kita datang kelas agama, kita datang kuliah agama, kita dengar ceramah agama, selalu dah diingatkan pada kita, jaga niat, jaga niat, jaga niat. Innamal a'malu bin niat. Kata Nabi SAW, orang kalau nak berhijrah, nak perbaiki diri, nak berubah kehidupan, ya, ataupun semata-mata nak berhijrah, contoh hijrah para sahabat dengan Nabi SAW dari Mekah ke Madinah. Nabi kata, kalau dia hijrah tu, nak berubah, nak berpindah, itu untuk Allah dan Rasulnya, maka dia akan dapat hasil ganjaran, ikhlas kerana Allah dan Rasulnya.
Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, kata Nabi. Tapi kalau ada orang yang berhijrah nak berpindah ataupun nak berubah diri, bukan kerana Allah, semata-mata kerana nak dapatkan sesuatu keuntungan dunia, ataupun kerana nak mengejar ataupun nak terkejar-kejarkan seorang yang hendak dikahwininya, dia nak kejarkan wanita yang rupawan yang telah memikat hatinya, menyebabkan tidurnya penuh dengan mimpi indah, ingat perempuan itu saja, ya kan? Kalau semata-mata kerana itu, kata Nabi SAW, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya itu dianggap oleh Allah, dicatat hanya untuk dapatkan apa yang dia niatkan sahaja. Kalau dia nak dunia, dunia saja dia dapat. Ya, Allah tak berikan keuntungan di akhirat. Kalau dia nak wanita, wanita saja dia dapat. Tak dapat lebih daripada itu kemuliaan di sisi Allah, ya. Jadi ini salah satu, kita kata, bentuk ataupun faktor bagaimana amalan kita ini akhirnya menyebabkan kita kecewa. Kita berusaha, kita melakukan sesuatu pekerjaan tapi tak dapat apa-apa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kita panjat tinggi ke bukit penat lelah dah sampai atas, tak dapat, sebab rupanya yang kita hendak tu air dekat bawah, kita salah langkah, salah tempat, salah keadaan, ya. Yang pertama ialah kerana kita niat kita tak betul, bukan untuk Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kita niat untuk yang lain. Ada di antara kita ini bila beramal sebagai contoh niat untuk dipuji orang. Ada di antara kita ini bila bersedekah niat untuk dapat perhatian orang. Ada di antara kita ni yang sibuk hadir majlis-majlis ilmu, niat untuk dipuji orang sebagai, wah dia ni alim, wah dia ni orang rajin menuntut ilmu, wah dia ni orang warak dan sebagainya. Kita buat sesuatu kerana nak dipuji orang. Itu bahaya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, sedangkan orang yang mati gugur dibunuh musuh dalam medan pertempuran sekalipun, pertempuran itu dinamakan sebagai jihad fisabilillah sekalipun, tapi kalau niatnya tadi bukan kerana Allah, kalau niatnya supaya disanjung orang, dipuji orang, aku kalau mati, wah orang bina tugu untuk mengagungkan aku, kata dia, ya kan? Kalau itulah tujuannya, kalau dia mati gugur sekalipun kehilangan nyawa, Allah Subhanahu Wa Taala tak akan terima perjuangannya tadi. Na'udzubillah. Ya, mudah-mudahan itu kita dapat jaga. Yang pertama sekali, niat jangan salah. Kedua, ada pula mungkin pekerjaan kita tak kena tempat, salah, ditolak oleh Allah, niat dah betul. Ya, kadang-kadang niat kita baik tapi cara kita itu dah keluar daripada sempadan peraturan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kita tak ikut peraturan, kita tak ikut panduan, kita buat ikut senang hati kita, kita ikut nafsu kita. Contohlah, sekarang kita, minta maaf saya sebutkan ini, ya, kita dalam suasana masih lagi ada keterbatasan akibat wabak COVID-19 yang masih kita hadapi, ya. Jadi kerana itu, bila dah 3 bulan kita kena circuit breaker, ya, sampai satu masa keadaan agak berubah, meningkat pulih sedikit, ada keterbatasan itu yang dilonggarkan. Antaranya daripada asal langsung kita tak boleh menjejakkan kaki ke rumah-rumah Allah, ke masjidnya untuk beribadat beramai-ramai. Sekarang alhamdulillah dah mula buka sedikit demi sedikit. Peringkat awal kemarin salat Jumaat dapat dilakukan walaupun dibataskan 50 orang, ya. Dapat dibuat satu masjid 2 kali, ya. Kemudian insya-Allah dan alhamdulillah kita lihat pada minggu ini sudah ditambah lagi. Mungkin keadaan diperhatikan, alhamdulillah tak banyak perkara yang berlaku, ya, dalam apa yang kita jangkakan dan kita harapkan dapat diatur dengan baik, ya. Dibuka sekarang ini peluang untuk solat Jumaat sebanyak 3 kali dah, alhamdulillah, ya. Dan mudah-mudahan keadaan akan lebih bertambah baik. Tak lama lagi insya-Allah kita harapkan lepas 3 minggu ke 4 minggu dapat tambah lagi, sampailah mudah-mudahan dengan izin Allah kita pohon sama-sama, ya, dapat kita kembali kepada masjid-masjid kita seperti dulu, seperti biasa, ya. Tapi saya nak jadi ceritalah, nak sebut, ada di antara kita ini niat nak beribadat, gairah sangat, rindu kat masjid lah ustaz. Allah, dah 3 bulan tak masuk masjid langsung, tak dapat solat jamaah langsung, dah sangat. Alhamdulillah, mudah-mudahan ada pahala untuk kegairahan dan niat kerinduannya pada rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi masih ada segelintir, saya dilaporkan, saya dapat maklumat daripada sahabat-sahabat yang bertugas mengatur masjid dan menguruskan masjid. Ada sebahagian orang, ya, tak ikut peraturan, ya. Kadang-kadang ada sebahagian orang itu dah ditetapkan sebab masjid
untuk solat Jumaat masih lagi dibataskan. Ya, daripada asal langsung tak boleh kepada satu jamaah 50 orang dapat buat 2 kali dapat 100 orang. Jadi kalau satu minggu 100 orang untuk satu masjid sebagai contoh, sedangkan selama ini bila salat Jumaat kita ada ribuan orang datang, pastinya ramai yang tak akan dapat peluang, tak dapat berkesempatan. Kita buka masjid ini pun sebenarnya bukanlah dah perang sampai peringkat salat Jumaat tu diwajibkan, belum lagi sebab wabak masih ada, penularan masih berlaku, jangkitan dalam masyarakat kita masih ada kan. Ya, beberapa hari yang lepas masih ada lagi orang, walaupun tidak ramai bilangannya di Singapura, yang meninggal dunia akibat komplikasi kesulitan yang timbul daripada COVID-19. Tapi kita melihat dunia, ya, bagaimana di sebahagian negara yang lain, sebab langkah-langkah itu tidak dilakukan dengan cermat, ya, ataupun peraturan yang ditetapkan tidak dipatuhi oleh masyarakat, masih lagi ribuan nyawa yang kehilangan di negara-negara yang lain, di benua-benua yang lain. Itu menjadikan kita masih perlu berjaga-jaga. Dan pada saya, sebab itu Majlis Ugama Islam Singapura, saya percaya masih menetapkan bahawa solat Jumaat belum wajib sebenarnya. Cuma kerana keadaan di Singapura sudah ada, kita kata, improvement, ya, ada peningkatan, ada perkembangan positif, ya, kita belum wajib, belum boleh buka pada semua, tapi kita buka sedikit, insya-Allah, supaya apa? Supaya masjid tidaklah dibiarkan kosong terlalu lama, supaya syiar agama itu sebagai satu lambang yang dapat kita lihat, dapat kita lakukan bersama sebagai sebuah masyarakat, dapat masih kita hidupkan walaupun tidak kepada semua orang. Jadi kita harus punya perasaan, maknanya memahami, ya, ditetapkan seorang yang telah daftar, kalau dapat tempat salat Jumaat pada minggu ini sebagai contoh, cukup. Kasih peluang pada orang lain pula, sebab kita ada ribuan lagi sahabat-sahabat dan saudara kita yang juga rindu dengan masjid, juga hendakkan merasakan, kita kata, peluang beribadat salat Jumaat di masjid. Itu kan dah ditetapkan peraturan, sebab itu diaturkan sistemnya. Tapi yang namanya sistem, ya, direka oleh manusia macam mana pun, itu boleh dicari jalan untuk kita selekoh, pusing, mengelaknya, ya kan? Dan itu yang berlaku segelintir daripada kita, sahabat-sahabat kita. Sayang sekali, satu yang pada saya amat menyedihkan, itu menggambarkan sikap kita. Kita nak solat Jumaat, bagus, niatnya betul baik asalnya kan, tapi dengan cara apa? Kita tamak sampai kita ini tidak memikirkan hak orang lain, ataupun kita tak memikirkan untuk beri kesempatan kepada orang lain. Dah ditetapkan, dah diumumkan, dah dinyatakan dengan jelas, dengan terang. Siapa yang dah dapat tempat, dah salat Jumaat, ya, jangan minta lagi, jangan mohon lagi sementara keadaan masih seperti ini. Berikan peluang kepada orang lain. Sistem diatur ialah, kalau mohon mesti sertakan email address sebagai contoh kan. Jadi kalau email address itu dah dapat peruntukan, dapat allocationnya, dah register, dah booking, dapat tempat solat, dia tak boleh apply lagi, sistem akan tolak. Tapi pandai sebagai orang kita, kata, oh, ini berdasarkan email address, dia buka email address lain, tukar email address lain. Kalau kemarin pakai Gmail, sekarang pakai google.com, ataupun pakai Yahoo email. Allah, boleh pusing kan daripada peraturan tadi, boleh cari jalan untuk solat lagi kan. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di mana letak amanah kita? Di mana letak perasaan keprihatinan kita? Dalam Islam ada namanya al-ithar. Saya ingat beberapa kali dah khutbah, banyak kali solat Jumaat kita dengar al-ithar. Al-ithar maknanya apa? Meletakkan keutamaan kepada keperluan saudara yang lain lebih daripada keperluan keinginan kita. Ya kan? Bayangkan, apakah kita ini solat, niat sebagai ibadat, tetapi kita menggunakan cara yang sebenarnya penuh dengan ketidakjujuran. Tidak ada amanah. Ya, yang menguruskan masjid telah menetapkan kita buka seberapa boleh peluang pada semua orang untuk dapat merasakan. Ya, ada sahabat kita yang dah 4 bulan, 5 bulan sampai sekarang belum dapat tempat untuk salat Jumaat. Dah kita pula pandai cari jalan. Ya, ada yang dapat daftar lagi sekali walaupun dah salat Jumaat dapat dikerjakan, dapat ikut serta pada minggu sebelumnya. La haula wala quwata illa billahil azim. Ini satu contoh tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alah ustaz, benda kecil gitu pun. Ini bukan masalah benda kecil ataupun besar. Ini bukan masalah kecil atau besar. Ini masalah bagaimana kita mengatur sikap kita.
bagaimana kita menyuburkan persaudaraan dan ithar tadi, keprihatinan, kepedulian kita kepada orang lain. Itu kalau kita biarkan malap, kita biarkan hati kita berkarat dengan sikap pentingkan diri sendiri atas nama ibadat kononnya, ya kan? Atas nama ibadat. Tuan-tuan puan-puan sekalian, itu akan menjadi bibit-bibit yang nanti akan tumbuh besar, berakar, menyebabkan kerosakan dalam kehidupan kita bersama sebagai sebuah masyarakat. Kita akan jadikan diri kita menjadi sebahagian daripada masyarakat. Kalau berleluasa, masyarakat kita masyarakat yang tidak punya rasa kepedulian akan keperluan orang lain. Masalah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masalah besar, ya. Jadi benda yang pada kita benda kecil, biarlah yang kecil itu kita jaga, kita elakkan. Sebab kalau yang kecil kita tidak elakkan, dia akan membesar, berakar dan akan berleluasa. Satu masa masyarakat kita akan runtuh, akan hilang kemuliaan pada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Begitu juga saya melihat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahawa di antara bentuk perbuatan ataupun amalan usaha kita yang tidak kena tempatnya, tidak kena caranya, ya, macam kita kata tadi, seperti peribahasa, di lurah maka hendak angin, di bukit maka hendak air, ya. Antaranya ialah bila kita ini melakukan sesuatu amalan, niat kerana Allah, kita nak laksanakan perintah Allah, tapi kita silap atur keutamaannya. Silap atur keutamaan. Ya, sebagai contoh, tuan-tuan puan-puan sekalian, ya, ini bila kita lihat hukum Islam, sebab itu saya katakan Islam adalah agama yang sempurna Allah atur. Yang indah disusun Tuhan. Ya, tapi kadang-kadang bila kita melaksanakan agama, kita ikut peraturan ataupun kita ingat berdasarkan cara yang kita tahu ini, tapi kita laksanakan tanpa kefahaman sampai dia menyebabkan ketidakseimbangan. Antaranya bila kita salah letak keutamaan, ya. Contoh, berapa ramai di antara kita, ya, bila melakukan sesuatu amalan, kita gairah, ya, kita kejar-kejar, kita buat sungguh-sungguh, tetapi sebenarnya ada tuntutan yang lebih besar ke atas kita yang kita tidak berikan perhatian. Contoh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, contoh. Ada di antara kita ini yang sibuk hendak mengerjakan sesuatu amalan sunat dengan penuh keyakinan bahawa sesuatu yang disunatkan diajar oleh Nabi SAW itu besar pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Ya, itu kita faham, Ya, tetapi kita kurang memahami bahawa di sebalik yang sunat itu ada benda wajib yang Allah tentukan yang tidak boleh kita abaikan. Apabila kita salah letak keutamaan kita, ya, tertibnya, yang sunat kita kejar-kejar, kita buat, kita berikan perhatian, kita habis masa untuk itu, tapi yang wajib sampai ketinggalan, sampai kita tak kerjakan, maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu sesuatu yang keliru dalam kita mengamalkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, ya, ada di antara kita ini bila baca Quran, subhanallah, saya minta maaf, kadang-kadang ada di antara kita yang gairah sangat, ya, nak baca Quran biar sempurna ustaz, cari daripada satu guru ke satu guru, daripada guru yang mengenalkan huruf Quran sampai dia tidak lagi buta huruf, ya, dalam membaca Quran, alhamdulillah, tak puas hati cari guru tajwid pula, alhamdulillah, supaya bacaannya bukan setakat kenal huruf tapi kenal hukumnya. Ya, mana nak panjang yang 6 harakat ke, panjang cuma 2 harakat ke, ya, mana yang masukkan huruf ke dalam huruf yang lain, mana yang kena jelaskan huruf jangan sampai bercampur aduk, mana yang perlu dengung, mana yang tak boleh dengung, alhamdulillah. Kemudian lepas tu tak puas juga ustaz, alhamdulillah saya baca Quran dah kenal huruf, dah tahu tajwid, tapi nak lebih mendalam lagi lah, saya nak kenal tentang qiraat yang berlainan, ya, takkan kiraat satu je, kiraat hafz saja yang kita baca sekarang, ada lagi warash lah dan sebagainya, saya nak dapat 7 kiraat, saya nak dapat 10 kiraat. Alhamdulillah, satu usaha yang baik, ya, untuk kita kata menghargai keindahan Al-Quranul Karim, alhamdulillah buat. Tapi yang jadi masalah ialah kadang-kadang kita ini keliru dalam erti kata kita meletakkan keutamaan pada pembacaan Al-Quran, kemahiran membaca Al-Quran, keindahan dalam tilawah Al-Quran, tapi kita jarang, malah tak pernah nak beri perhatian kepada bahagian memahami isi Al-Quranul Karim. Ya? Sedangkan itu sebenarnya tujuan Al-Quran diturunkan. Lebih utama daripada sekadar dibaca di hujung lidah, yang lebih utama ialah ditaati, dihayati, dijadikan panduan, dijadikan pedoman.
Minta maaf tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya jumpa sebahagian orang yang seperti ini. Subhanallah. Kalau bab baca Quran memang jagoan lah, memang handal betul. Tapi kehidupannya, akhlaknya, ibadatnya jauh daripada seperti mana yang diaturkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pedomannya dalam Al-Quranul Karim. Kenapa bila ditanya-tanya, diperiksa, rupanya memang tak nak. Kalau datang kelas pengajian memang tak nak datang. Kalau majlis ilmu memang susah nak duduk. Ya kan? Sama ada kelas tauhid ke, kelas akidah ke, kelas fikih ke, kelas ibadat, kelas tafsir ke, kelas hadis, jauh sekali nak datang. Sibuknya apa? Sibuknya dengan kelas-kelas bacaan Al-Quran, seni mengindahkan bacaan Al-Quran. Wah, subhanallah. Ingat tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya, Al-Quran itu ialah satu amanah daripada Allah. Kita jangan jadi seperti mana yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang menyindir orang-orang Bani Israel. Apa sindiran yang Allah berikan terhadap mereka? Allah kata mereka itu diturunkan kitab Taurat. Mereka pikul, mereka jaga, mereka bawa ke mana-mana pergi bawa kitab Taurat. Dibaca, maknanya dijaga. Ya, tapi tidak dihayati, tidak difahami, tidak dijadikan sebagai kita kata panduan hidup. Apa yang Allah perintahkan dalam kitab Taurat, mereka banyak yang mereka tinggalkan. Ya, Allah umpamakan mereka bagaikan apa? Seperti al-himar, seperti keldai. Ya, kama thalil himar yahmilu asfara, seperti himar, seperti keldai yang ke sana kemari mondar-mandir memikul asfara, kitab-kitab yang mereka dapat daripada nabi mereka. Tapi tak lebih daripada sekadar itu, setakat pikul bawa. Ya, ini perumpamaan yang Allah berikan terhadap orang-orang Bani Israel. Allah letakkan dalam Al-Quran untuk kita baca, kita fahami dan kita renungkan. Jangan sampai kita buat kesalahan yang hampir serupa itu. Ya, Quran itu bukan setakat untuk kita baca di lidah, tetapi untuk kita hayati, kita fahami, kita jadikan panduan hidup kita. Itu lebih utama. Jadi jangan keliru dalam meletakkan keutamaan. Ya, ada orang sembahyang sunat, wah sembahyang sunat jaga bangun malam dan sebagainya, alhamdulillah pahalanya besar di sisi Allah SWT. Tapi kalau sembahyang sunat dibuat, sembahyang wajib tidak dijaga, ditinggalkan, malah sembahyang sunat malam, ya, duduk kat masjid, kalau masjid waktu masih dibuka, ya, datang majlis ilmu, alhamdulillah, lepas isyak duduk lagi, ya, balik rumah macam-macam zikir lagi, pukul 2 pagi bangun untuk solat, sunat macam-macam, tapi kemudiannya subuhnya dah tak larat untuk dikerjakan, subuhnya diabaikan, subuhnya ditinggalkan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, itu yang kita kata, jangan jadi seperti yang dikatakan, di lurah maka hendak angin, di bukit maka hendak air. Ya kan? Kita kejar-kejar benda yang tak kena tempatnya. Ya, tak kena peraturan tertibnya. Kita buat benda yang kita rasa baik, memang asalnya memang ada hukum agama baik pun, tetapi kita mengakukan itu sehingga dalam keadaan kita mengabaikan benda yang lebih utama yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, banyak lagi yang boleh kita sentuh, yang boleh kita sebut sebagai contohnya, ya. Contoh lagi, bila kita ini beribadat ataupun melakukan sesuatu amal soleh yang kita harapkan dapat membuat kita mencapai hasrat kita, kita kena fikir panjang dari sudut kita kata akibat dan hasilnya. Ya, ya, tuan-tuan puan-puan sekalian, ya, dalam Islam ini apa pun yang kita buat itu boleh diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi ibadat, tapi dengan syarat. Ya, pekerjaan yang kita buat jadi ibadat, pertama, kalau niatnya untuk Allah, ikhlas, bukan kerana yang lain. Kedua, kalau cara kita laksanakan itu seperti mana yang diatur oleh Allah dan Rasulnya. Ya, nak solat caranya kena betul, ikut peraturan, tak boleh pandai-pandai. Ya, orang lain menghadap Kaabah, kita menghadap tempat lain, tak boleh. Orang lain salat zuhur ikut waktunya, kita salat zuhur pukul 10 pagi, tak boleh. Ya, caranya kena betul. Yang ketiga, apa yang kita buat itu untuk jadi ibadat, jangan sampai kesannya itu mendatangkan keburukan, menzalimi orang. Ya, ataupun kesannya itu dalam bentuk kita mengabaikan kewajipan. Ya, kita nak berniaga sebagai contoh. Perniagaan itu kalau niat untuk Allah supaya kita dapat keuntungan, boleh kita gunakan di jalan Allah, insya-Allah perniagaan itu boleh jadi ibadat. Tapi cara pelaksanaannya jangan melanggar benda yang diharamkan oleh Allah. Ya, jangan sampai kita berniaga benda yang haram sebagai contoh. Dan bila kita laksanakan perniagaan itu dalam sibuk berniaga, jangan sampai mengabaikan
keperluan yang lain yang dituntut oleh Allah. Jangan kerana kita nak berniaga, nak untung sampai salat kita tak kerjakan. Jangan sampai kita berniaga itu sampai menganiaya orang. Ya, jangan sampai kita sibuk berniaga, keperluan keluarga kita abaikan. Anak-anak perlukan bimbingan dan perhatian kita tak berikan. Isteri perlukan pembelaan, perlukan kasih sayang tidak kita berikan. Pasal apa? Saya berniaga lah ustaz, niat kerana Allah ni, mudah-mudahan untung besar saya nak sedekah. Jadi ibadat hanya kalau syarat dipenuhi. Antaranya jangan sampai menganiaya orang, jangan sampai menyebabkan kesan yang tidak baik berlaku kepada apa pun yang ada di sekeliling kita, malah terhadap diri kita sendiri. Maka begitu dalam kita ni nak melakukan sesuatu pekerjaan supaya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kena fikir panjang, kena lihat. Aku kalau buat begini, cara begini, insya-Allah ikut peraturan, tapi kesannya apa ya? Apa akan berlaku kepada diri aku sendiri? Apa akan berlaku kepada keluarga? Apa akan berlaku kepada masyarakat? Ya. Contoh ya tuan-tuan dan puan sekalian. Kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala rezeki, ya, masing-masing dengan bahagian yang ditentukan oleh Allah. Ada di antara kita yang dapat kita kata kelebihan pendapatan, ya, ada simpanan dan sebagai contoh. Jadi dengan kelebihan yang ada, okeylah kita peruntukkan mana yang menjadi kewajipan nafkah kita berikan kepada keperluan anak dan isteri kita. Mungkin sebahagian daripada kita masih lagi menanggung orang tua kan? Alhamdulillah. Kemudian ada lebihan, ya, kita sebagai orang tua, kita selalu ingin menggembirakan hati anak-anak kita, ya, untuk keluarga kita. Ada lebihan, ya, daripada simpanan kita itu kadang-kadang kita belanjakan. Kalau sebelum COVID-19 lah, ada masanya kita pergi makan angin satu keluarga, ya, waktu cuti sekolah. Ada masanya kita belikan mereka hadiah, ada masanya kita belikan sesuatu yang mereka minta, ya. Kadang-kadang kita ajak keluar makan, ya, seminggu sekali, kadang-kadang dua kali seminggu. Kadang-kadang di antara kita yang lebih daripada itu, sebab kita nak merasakan kemesraan. Apa yang Allah berikan, kita nak nikmati dan kita nak share lah, nak kongsi sama dengan keluarga kita. Boleh dah tu, alhamdulillah, niatnya baik kan? Niatnya baik, alhamdulillah. Kalau memang harta itu kita punya, kita yang usahakan, boleh kan? Ya, memang boleh. Tapi kita kena fikir panjang, ya, sesuai dengan keadaan, sesuai dengan suasana, sesuai dengan masa. Kadang-kala apa yang biasa kita buat, yang dulunya baik, tak ada masalah, kita kena mungkin semak balik. Apakah dalam keadaan tertentu, contoh pada hari ini, bijak untuk kita teruskan perbelanjaan yang seperti itu ataupun bagaimana. Saya sebutkan ini sebagai contoh. Saya nak mengajak. Kita sekarang ini berhadapan dengan suasana dunia yang masih penuh dengan ketidakpastian. Baru-baru ini kita telah mendengar berita diumumkan oleh pemerintah bahawa Singapura sudah masuk kepada peringkat recession. Ya, maknanya terdapat kemelesetan ekonomi yang jelas kita hadapi. GDP negara pada tahun ini berpuluh peratus menjunam berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Ya, maknanya pendapatan kasar negara. Pekerjaan terjejas. Kita tahu juga berita menyebut banyak syarikat yang terpaksa tutup. Banyak sektor dalam negara kita yang selama ini mendatangkan pendapatan terpaksa ditangguhkan, ya, pelancongan, perhotelan, perkhidmatan, industri, kita kata pengelangan dan berbagai, semuanya terjejas tuan-tuan dan puan sekalian. Tapi alhamdulillah, insya-Allah kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan pekerjaan kita, sumber pendapatan kita ini dipelihara Tuhan. Insya-Allah, mudah-mudahan, walaupun masih tidak pasti apa yang berlaku pada kita masing-masing, ya. Sebulan dari sekarang, 2 bulan dari sekarang, kalaulah keadaan COVID-19 masih lagi berpanjangan, na'udzubillah. Jadi bila kita nak berbelanja, bila kita hendak mengeluarkan sesuatu untuk menggembirakan ataupun untuk membahagiakan keluarga kita, dan itu kita rasa tanggungjawab kita, mungkin kita perlu semak balik, fikir kembali sama ada sekarang ini masa yang sesuai ataupun tidak untuk kita teruskan perbelanjaan yang seperti itu. Kalau selama ini we make it a point, kita jadikan satu, kita kata ketetapan keluarga, satu minggu, ya, hujung minggu mesti paling sikit 2 kali kita makan luar, kita belanja lebih. Tapi mungkin dalam keadaan seperti ini, ya, apa pun mungkin kelebihan yang kita miliki, pendapatan kita, ada simpanan, kita kena lebih bijak lagi tuan-tuan dan puan sekalian. Kita kena bersedia untuk menghadapi esok yang tidak menentu.
Ya, saya mengajak, ya, jangan sampai kita ini hendak mendapatkan ataupun hendak merasakan kegembiraan dan kebahagiaan bersama keluarga, nak berseronok, itu kita harap jadi sumbangan, ya, hadiah kita kepada anak-anak sebagai seorang ayah ataupun seorang ibu. Jangan sampai besok lusa menyebabkan kita ini, kerana kita tidak memikir panjang, kita tidak melihat kesannya, ya kan, menyebabkan kita berada dalam keperitan yang kita tak dapat keluar daripadanya, ya. Kita tak dapat bayangkan bagaimana kalau berpanjangan COVID ini, bulan depan kita dapat notis pemberhentian kerja. Bagaimana tiba-tiba yang kerjaya kita dah alhamdulillah dah stable selama 20 tahun di syarikat yang sama, tiba-tiba dapat notis minta maaf, dia kasih hadiah 2 bulan gaji, diminta maaf, syarikat terpaksa tutup, kedai terpaksa tutup pintunya, gulung tikar dan sebagainya. Kita tak pasti. Jadi apa yang ada sekarang ini saya harap dapat kita fikir panjang. Ya, perbelanjaan kita harus kita susun semula, ya. Apa yang keperluan kita, insya-Allah kita usahakan atur dengan baik. Mana belanja yang mewah sedikit daripada biasa, kalau biasa kita buat, mungkin kita jarakkan, kita kurangkan. Kalau selama ini kita belanja makan luar dengan keluarga seminggu 2 kali sebagai contoh, mungkin kita kurangkan jadi seminggu sekali, ataupun mungkin sekali dalam 2 minggu, ataupun sepanjang COVID masih lagi belum selesai ini, mungkin sebulan sekali sahaja. Ya, dan kita fahamkan pada anak-anak, kita fahamkan pada pasangan hidup kita. Ya, kalau biasa sebagai contoh, bila kita dapat bonus, ya, pertengahan tahun dapat bonus, ya, ataupun dapat naik gaji entah apa, ataupun kita dapat hadiah sedikit daripada birthday kita, ya, syarikat berikan hadiah, mungkin selama ni kita akan gunakan untuk bersama merasakan, ya, dengan keluarga. Mungkin kali ini kita kena fikirkan bijak ke tidak untuk belanja seperti biasa, ataupun apakah bonus pertengahan tahun kali ini kita ketepikan, simpan untuk hari-hari hujan yang akan datang yang kita tak tahu, ya, sama ada kita akan hadapi, bila kita akan hadapi, ya. Mungkin kita kata duit gaji tiap-tiap bulan, ya, kalau kita ada peruntukan untuk beriadah, peruntukan untuk hiburan, peruntukan untuk kita kata berehat, mungkin kali ini kita terpaksa bekukan perbelanjaan tersebut untuk sementara waktu, ya. Jadi insya-Allah, jadi kehidupan kita ini mudah-mudahan seperti mana yang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita melaksanakan itu tidak menyebabkan keperitan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya teringat firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Ya, ada di kalangan manusia, kata Allah ini, yang berdoa dengan menyebut, wahai Tuhan kami, Engkau kurniakanlah kepada kami di dunia. Ya, Engkau kurniakanlah, rabbana atina, wahai Tuhan kami, Engkau kurniakanlah kepada kami fid dunya, di dunia. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Tetapi di akhirat dia tak dapat bahagian apa-apa, ganjaran, balasan, keuntungan daripada doa dan harapannya tadi, daripada kehidupan dunianya. Tak dapat apa-apa. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sedangkan di akhirat dia tak dapat apa-apa pun. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Tetapi ada juga sebagian manusia yang bila meminta, berhasrat, berhajat, bermohon kepada Allah, dia kata apa? Ya Tuhan kami, kurniakanlah kami di dunia ini hasanah, kebaikan. Wa fil akhirati hasanah, di akhirat minta baik juga, ya Allah, hasanah, kebaikan. Wa qina adzabannar, dan peliharalah kami daripada azab api neraka. Kata Allah Subhanahu Wa Taala untuk golongan yang kedua ini, dia minta kat dunia hasanah, di akhirat hasanah, neraka jauhkan ya Allah, ya kan? Allah kata apa? Allah kata ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Mereka itu akan dapat bahagian sesuai daripada usaha yang mereka lakukan. Wallahu sari'ul hisab, dan Allah itu sangat cepat balasan hisabnya, ya. Jadi saya melihat ayat ini, subhanallah, menggambarkan apa yang dilalui oleh manusia. Manusia dengan impiannya, ya kan? Manusia dengan cita-citanya, manusia dengan perancangannya, manusia dengan keinginannya, manusia dengan mimpinya, ya. Apa manusia minta? Ada 2 macam jenis manusia, kata Allah. Yang pertama, dia minta dunia je. Rabbana atina fid dunya, ya Allah, Kau kurniakanlah kepada kami di dunia. Bila dia minta tu bukan betul minta pada Allah, tapi minta tadi sebagai kita kata meluahkan apa yang ada dalam hatinya. Yang dia hendak tu apa? Nak dunia je. Bukan hasanah pun. Sebab dalam ayat ni Allah tak sebut perkataan hasanah pun yang bahagian awal.
Ya, sebagian manusia mengatakan, ya Tuhan kami, kurniakan, berikan pada kami di dunia. Maknanya apa yang kami nak, kau kasihlah ya Allah. Kami nak kaya, ya Allah minta kaya. Ya, kami nak sihat, ya Allah minta sihat. Kami nak kuat, ya Allah minta kuat. Kami nak kemasyhuran, ya Allah minta kemasyhuran. Ya kan? Semua untuk dunia. Hasanah pun tak ada untuk dunia ini. Jangan kata tak nak ingat akhirat, tak. Jangan kata nak ingat minta elak neraka, jauh sekali, ya. Yang ingat hanya dunia, itu pun tidak hasanah. Hasanah pun dia lupa nak minta dengan Allah, ya. Maka kata Allah, wa malahu fil akhirati min halaq. Akhirat dia tak dapat apa-apa, tuan-tuan, puan-puan sekalian, Allah. Ya. Tapi dibandingkan dengan satu golongan lagi, kata Allah Subhanahu wa taala, doanya, harapannya, permintaannya sesuai dengan kesungguhan hatinya, sesuai dengan kemurnian iman dia, sesuai malah dengan usaha dia. Ya kan, dia minta, ya Allah, kami minta kat dunia, kami minta hasanah. Kalau yang tadi kata, ya Allah, kami nak benda kat dunia, kau kasihlah. Ya, kasihlah pada kami benda kat dunia. Apa dia? Tak cakap. Yang kedua kata, kami minta, ya Allah, di dunia hasanah, kebaikan. Bukan dunia je, ya Allah, akhirat minta hasanah lagi, kebaikan. Wa qina adzabannar, dan lindungilah kami daripada api neraka. Kata Allah, yang macam gini mereka akan dapat, ya. Kata Allah, lahum ulaika lahum nasibun. Mereka itu akan dapat bahagian mereka. Ya. Kalau nak dapat keuntungan, Allah kasih keuntungan pada mereka. Kebaikan, Allah kasih kebaikan kepada mereka. Ganjaran Allah berikan pada mereka. Kebahagiaan Allah kasih pada mereka. Mimma kasabu, hasil daripada usaha mereka. Nampak tuan-tuan? Bukan hasil daripada doa je. Padahal tadi cerita minta doa, Rabbana atina kan. Tapi kata Allah, Allah beri nasibum mimma kasabu, dapat bahagian mereka itu hasil daripada usaha mereka. Nampak tuan-tuan sekalian? Jadi kita kalau nak dapat kebaikan, jangan doa saja, jangan angan-angan saja. Nombor satu, hasrat kita, impian kita, keinginan kita mesti betul. Dunia minta baik, akhirat minta baik. Jangan minta dunia je, padahal baik pun tak ada. Jangan. Doa kena betul. Yang kedua, usaha kena betul, tuan-tuan. Mimma kasabu, dengan usaha mereka Allah kasihkan. Ya, wallahu sari'ul hisab, dan Allah kalau buat perhitungan, buat hisab, penilaian, nak berikan balasan, Allah amat cepat dalam memberikan penilaian dan perhitungannya. Subhanallah, ya. Itu kita jadikan pegangan, insya-Allah. Sebab itu dalam doa kita selalu ingat, tuan-tuan sekalian, kita selalu doa, kita baca ini doa paling masyhur, betul tak? Ya. Kita ramai biasa kita baca lepas solat ataupun keadaan apa pun, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, kami minta di dunia kebaikan, kami minta di akhirat kebaikan, kami minta jauhkan daripada api neraka. Tuan-tuan puan sekalian, lepas ini bila kita baca doa ni, ingat dua perkara. Ingat dua perkara. Perkara pertama, bila kita doa ni, kita faham kat mana perbezaan kita berdoa ini dengan orang lain yang ada doa tapi tak lengkap. Yang sampai kata Allah, mereka tu tak dapat apa-apa nanti bila balik akhirat. Apa perbezaannya? Orang lain minta dunia saja. Sebab tu kita bila baca, kita betul-betul hayati. Yang aku minta ni, ya Allah, bukan dunia je, ya Allah, dunia dan akhirat. Yang orang lain tu yang tak dapat keuntungan, mereka minta dunia tapi tak sebut hasanah. Apa je dia ndak. Buruk baik tak kisah. Itu yang bezakan mereka daripada kita, ya. Kita sebagai orang beriman, sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kita minta apa? Hasanah. Kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Yang orang lain minta dunia je. Kebaikan pun tidak, akhirat pun tidak. Jauh sekali, ya kan? Itu yang pertama harus kita ingat, harus kita hayati. Dan yang kedua, bila kita minta, ya Allah, minta dunia baik, akhirat baik, lindung daripada api neraka, kita kena faham betul-betul sambungan ayat ini. Kata Allah, mereka dapat apa yang mereka inginkan, mimma kasabu, hasil daripada usaha mereka, hasil daripada amalan mereka, hasil daripada ibadat mereka. Maknanya bila kita minta pada Allah, kita ingatkan diri kita bahawa kita mesti melakukan sesuatu usaha, amal kita, pekerjaan kita, perbuatan kita, langkah kita mestilah kena pada tempatnya, sesuai dengan apa yang kita inginkan, sesuai dengan apa yang kita pohonkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Contoh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, antara yang saya teringat juga bahawa ada di antara kita ini ialah nak bina rumah tangga, ya kan? Rumah tangga tu indah, rumah tangga tu perlu, rumah tangga itu yang melengkapkan kehidupan kita, yang melengkapkan kebahagiaan kita, yang melengkapkan
kesempurnaan agama kita, ya kan? Pelbagai keindahan kemuliaan daripada rumah tangga. Sampaikan Nabi SAW pernah berikan amaran. Ya kan, ada sebahagian sahabat yang kata, aku ni nak beribadat, Nabi punya ibadat macam gitu sekali tau. Sampaikan Nabi itu walaupun dijamin syurga, begitu hebat Nabi beribadat. Ya kalau gitu aku tak nak berkahwin lah, tak nak susah payah, kena bagi masa untuk keluarga, untuk isteri, untuk anak-anak. Aku nak terus hidup membujang pasal nak fokus dengan ibadat. Nabi kasih amaran, Nabi tegur. Malah kalau orang yang biasa dengan bahasa Nabi SAW, dia akan faham ini teguran keras daripada Nabi. Nabi kata apa? Aku ni orang paling baik di antara kamu. Aku ni orang paling bertakwa di kalangan kamu. Tapi aku juga ada mengahwini orang wanita, bina rumah tangga, bina keluarga. Nabi kata apa? Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tak suka nak ikut caraku, dia bukan sebahagian daripada umatku. Subhanallah, Masya Allah, tuan-tuan. Keras teguran daripada Nabi, keras ancaman daripada Nabi, ya. Jadi sebab itu kita alhamdulillah sebagai manusia yang beriman, ya, yang inginkan kebaikan daripada mengikuti sunnah Nabi SAW, kita berumah tangga, kita berusaha mencari jodoh. Tapi ada sebahagian kita ni bila nak cari jodoh, wah, impiannya tu baguslah macam Nabi kata. Nabi kata apa? Fazfar bidzatid din taribat yadak. Ya, bila cari jodoh, cari pasangan, cari isteri tu, ya, walaupun ada orang wanita yang dikahwini kerana rupanya, kerana hartanya, ada yang dikahwini kerana keluarga keturunannya, ya kan? Tapi Nabi kata fazfar bidzatiddin. Kalau kamu nak cari, biarlah yang utama cari yang ada agama. Taribat siadak. Kamu akan beruntung. Dunia akhirat akan untung, ya kan? Jadi ada di antara kita alhamdulillah bila nak cari kita kata jodoh, cari pasangan, wah aku nak cari yang baik lah, muslimah solihah lah, kalau dapat muslimah masjid lah, ya, kalau boleh daripada orang yang lulusan agama lah, ya kan, kalau boleh orang yang akhlaknya tu akhlak sebagai orang solihah lah, ya. Itu hasrat yang baik, itu sesuatu yang kita inginkan menjadi pasangan hidup kita, sebab itu akan melengkapkan kehidupan kita sebagai seorang lelaki, sebagai seorang suami, ya. Tapi masalahnya ialah, tuan-tuan puan-puan sekalian, macam kita lihat ayat yang saya baca tadi, Rabbana atina fid dunya hasanah, ya, wa fil akhirati hasanah, nak baik dunia akhirat. Ingat Allah kata, ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Mereka terdapat bahagian sesuai ikut apa yang mereka usahakan, apa yang mereka lakukan. Kasabu tu, kasab tu punya usaha dalam bahasa Arabnya, ya. Tapi kalau ada di antara kita yang nakkan pasangan yang baik tapi tak berusaha dalam erti kata apa? Kita tidak berusaha menjadikan diri kita sendiri sebagai lelaki ini sebagai lelaki yang soleh. Kita harap, wah kalau dapat kahwin ni sudah aku ustazah, ya Allah, ahli ibadat, ahli ilmu. Kita sembahyang pun kita tak buat. Masjid pun kita tak nak pergi. Paling-paling semua sembahyang Jumaat aja. Ya kan? Kalau sembahyang Jumaat pun itu bila dah nak habis khutbah, kita duduk kat luar berborak kat luar pagar masjid, minum teh lagi. Bila dah qomat, dah habis khutbah, dah qomat nak sembahyang 2 rakaat sembahyang Jumaat, baru kita sibuk masuk ke ujung-ujung luar pagar masjid. Majlis ilmu kita tak nak datang, kita tak nak pertingkatkan pengetahuan kita tentang agama, akhlak kita jauh daripada akhlak Nabi SAW. Allah, tapi angan-angan kita nak dapat isteri yang solihah. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ya? Ini yang kita katakan tadi, di lurah maka hendak angin, di bukit maka hendak air. Kan? Begitu kan? Subhanallah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dah menegaskan dalam surah An-Nur, kata Allah, al-khabithatu lil-khabithin. Wanita yang keji itu untuk orang-orang lelaki yang keji, wal khabithuna lil khabithat, dan lelaki-lelaki yang keji itu untuk wanita-wanita yang keji. Sepadan, kata Allah SWT. Ya, besar kemungkinan itulah yang kamu akan dapat. Ya, kalau orang wanita tu keji, sesuai untuk lelaki yang keji, yang hina. Lelaki yang keji sesuai untuk wanita yang keji. Sebaliknya, ya, at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibatu lit-tayyibin. Wanita-wanita yang baik itu adalah untuk lelaki-lelaki yang baik. Wat-tayyibuna lit-tayyibat. Lelaki-lelaki yang baik pula adalah untuk wanita-wanita yang baik pula, ya.
ulaika barrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Jadi orang yang baik-baik ini, baik yang lelaki baik orang wanita, biarlah dikata orang macam mana pun, orang mengumpat, orang menghina, orang menuduh yang bukan-bukan, barraun, ya, orang-orang yang baik ini mereka terpelihara, tak ada kena-mengena, mereka itu bersih daripada segala kita kata dakwaan, pertuturan tak baik terhadap mereka itu, ya. Lahum maghfiratun, untuk mereka orang yang baik-baik ini, lelaki ataupun wanita, akan dapat pengampunan daripada Allah, ya, dan juga dapat rezeki yang murah daripada Allah. Jadi kita nak bina rumah tangga, kita nak rumah tangga kita ini Allah pelihara. Kalau ada kesilapan waktu bujang kita, waktu single kita masuk alam rumah tangga, Allah ampunkanlah yang dah lepas, insya-Allah. Masuk rumah tangga, kitab catatan baru kita bersih, kita mulakan lembaran yang baru, ya. Itu kan harapan kita. Kita nak kita masuk alam rumah tangga dengan tuntutan rezeki, nafkah, perbelanjaan yang bertambah, tapi kita minta rizqun karim, ya, minta rezeki yang murah daripada Allah. Macam mana caranya? Jadi orang baik. Yang istilahnya kata Allah dalam ayat ini, at-tayyibatu lit-tayyibin. Wanita-wanita yang baik, tayyib. Itu kan baik. Tayyibat, wanita-wanita yang baik. Lit-tayyibin adalah untuk lelaki-lelaki yang baik. Wat-tayyibuna lit-tayyibat, lelaki yang baik pula adalah untuk wanita-wanita yang baik. Nah, ini yang saya katakan tadi, jangan hanya apa yang kita hasratkan itu tinggal dalam bentuk angan-angan sahaja. Kita usahakan. Ya, nak pasangan jodoh yang baik, kita je berusaha jadi orang yang baik, insya-Allah. Orang wanita begitu juga. Bila menanti-nanti berhasrat, mudah-mudahanlah yang datang ketuk pintu jumpa bapa aku nanti nak sunting bunga di taman, biarlah lelaki yang baik. Kalau boleh orang masjid. Kalau tak orang masjid pun ahli solat. Tak ahli solat sunat pun yang wajib tak tinggalkan. Pandai baca Quran, mudah-mudahan boleh jadi imam dalam rumah tangga. Itu hasrat. Orang bertanggungjawab, mudah-mudahan lelaki yang minang aku ni, ya kan? Yang kerja ada pendapatan, rezeki, tak campur orang bukan-bukan, insya-Allah bertanggungjawab pada keluarga, pada isteri, pada anak-anak. Itu harapan puan-puan sekalian, saudari-saudari sekalian. Nah, usahakan. Caranya macam mana? Diri sendiri jadi orang yang baik. Jadi tayyibat, wanita-wanita yang mulia, yang salihah, yang baik. Insya-Allah Allah padankan. Allah padankan kerana kita berusaha untuk mendapatkan, ya kan? Begitu pula bila bina rumah tangga, kita pun mengimpikan pula, wah dah dapat rumah tangga, kita bina, insya-Allah simpanan duit ada, majlis berjalan dengan baik, ya kan? Dapat pula jodoh orang yang alhamdulillah zahirnya bolehlah ustaz, baiklah orangnya alhamdulillah, walaupun bukan ustazah ke, walaupun bukan wali ke, ya kan? Orang baik insya-Allah, alhamdulillah keluarganya baik, mak bapak baik. Alhamdulillah. Kita mengimpikan apa pula? Kita mengimpikan rumah tangga kita, rumah tangga bagaikan syurga. Rumahku syurgaku, kita nak syurgaku tu dalam rumah tangga kita. Ya kan? Kita nak merasakan apa? Istilah sekarang ni dah jadi, kita kata jadi basahan lidah kita lah. Kadang-kadang saya dengar kat radio, ya, ucapan hari Minggu, kadang-kadang DJ bacakan ucapan daripada pendengar, ada yang mendoakan selamat pengantin baru, didoakan mudah-mudahan dikurniakan Allah sakinah, mawaddah dan rahmah. Sakinah, mawaddah, orang. Wah, dah jadi istilah dah. Namanya disebut semua orang dah. Apa tu sakinah, mawaddah, rahmah? Ini kan berdasarkan ayat Allah, ya. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, Allah jadikan kamu hidup berpasangan suami isteri, litaskunu ilaiha, untuk kamu merasakan ketenangan. Itu sakinah. Ya, wa ja'ala bainakum mawaddah, Allah jadikan di antara kamu suami isteri ada mawaddah, ya, ada kecintaan. Wa rahmah, ada pula keihsanan, ya, ada keprihatinan, sifat mengasihani, ya kan? Itu rahmah. Jadi itu ayatnya. Berdasarkan daripada itu kita kata kita nakkan rumah tangga ada sakinah, ada mawaddah, ada rahmah. Alhamdulillah. Tapi jangan sekadar impian, jangan sekadar menjadi angan-angan, tapi kita kena usahakan biar kena pada tempatnya. Bila dah bina rumah tangga, ayuh azam yang baru. Siapa pun awak, siapa pun saya, waktu kita bujang dulu, waktu kita single dulu, sekarang kita dah masuk alam rumah tangga, ada tanggungjawab bersama. Kekurangan awak saya akan lengkapkan, kekurangan saya harap awak akan lengkapkan juga. Kelalaian awak saya akan ingatkan, saya harap kelalaian saya pun awak akan tegur juga, ya kan? Mari sama-sama, ya, kita hidupkan rumah tangga dengan keimanan, dengan amal soleh, dengan ibadat, ya. Dalam rumah tangga kita ibadat bersama, peruntukan dalam keluarga, ada pendapatan, tolak sikit untuk sedekah bersama sebagai niat bagi keluarga kita, sama ada ke masjid ke, pada orang miskin ke, subhanallah, ya.
ada bacaan Qurannya, ada belajar agamanya, baru akhirnya kita berusaha apa pun cabaran dengan penuh ketenangan, kita suburkan kasih sayang, baru Allah kasih sakinah, mawaddah, rahmah. Tapi kalau kita main angan-angan aja, main ucapan aja, ya doakan aku lah dapat sakinah, mawaddah, rahmah, aku kahwin lah baru dapat isteri, masya-Allah lah semua jalan lancar. Minta orang doa, kita pun main doa tapi kita berusaha. Kita tak berusaha menjadi suami ataupun isteri yang salih ataupun salihah. Kita tidak berusaha menjadi suami ataupun isteri yang bertanggungjawab. Kita tidak berusaha menjadi pasangan yang menyuburkan kasih sayang dan kecintaan, kemesraan dan kemanjaan, belayan dan sentuhan. Itu kita tidak suburkan rumah tangga. Macam mana nak dapat? Itu yang kita kata tadi apa? Saya ulang lagi sekali peribahasanya. Di lurah maka hendak angin, di bukit maka hendak air. Mudah-mudahan Allah pelihara kita, tuan-tuan dan puan sekalian. Banyak lagi contoh kita boleh bentangkan, ya. Contoh tentang ilmu, contoh tentang ibadat, contoh tentang pekerjaan, contoh tentang hidup rumah tangga, contoh tentang kerja-kerja masyarakat, contoh tentang hidup berjiran tetangga. Kita sendiri sebagai individu antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tanggungjawab pada diri sendiri. Itu biar semuanya seimbang. Kena antara niat, tujuan kita, cara kita, akibat hasil hujungnya fikir panjang apa akibat pada orang lain dan pada diri kita sendiri, ya. Kemudian tengok macam mana kita usahakan ataupun tidak, insya-Allah. Mudah-mudahan itu jadi pegangan kita. Ya, dunia penuh dengan cabaran, memang tempat dunia ini tempat kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Esok yang penuh dengan ketidakpastian. Ayo kita pegang dengan janji Allah. Allah nak kasih kebaikan pada kita, tuan-tuan dan puan sekalian, tapi jangan sampai kita buat sesuatu, kita tak jaga, kita dianggap oleh Allah dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Surah Al-Kahfi yang saya bacakan awal tadi. Ya. Terkeluar pekerjaan kita daripada panduan Allah, daripada sempadan agama Allah, daripada hukum Allah. Kita buat kita dalam keadaan yang tergelincir, tapi wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Boleh pula menyangka yang kita ni buat baik. Allah. Itu kata Allah SWT apa? Al-akhsaruna a'malani. Orang yang paling rugi amalannya. Begitu dengan doa Rabbana atina, ingat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah berikan kebaikan pada kita. Sesuai doa kita, tapi sesuai juga dengan usaha kita. Ya, insya-Allah mudah-mudahan Allah menyayangi kita, Allah berikan pimpinan kepada kita semua, Allah pelihara kita sebagai sebuah masyarakat daripada apapun musibah, apapun bala malapetaka yang mendatangkan kesengsaraan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja, insya-Allah. Saya mohon ampun dan maaf kalau terdapat kesilapan, terkasar bahasa, apa-apa yang saya ucapkan ini menyinggung perasaan, mengguris hati. Kita sama-sama manusia. Allah Maha Pengampun, insya-Allah, mengampunkan segala dosa dan keterlanjuran kita. Sehingga kita bertemu dalam kesempatan-kesempatan yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuan-tuan dan puan sekalian, saya sayangi anda sekalian kerana Allah Taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.